tak nasihatkan you cari somebody yang sebijik-sebijik sama. Why? Kerana kalau you cari yang terlalu similar, dia akan jadi boring. Dia akan jadi tak tak hangat tau. Semua benda setuju je. You pun jadi macam no challenge lah. First of all, kita semua kena faham, sekufu ni tak wajib tau. Dia bukannya dah jatuh hukum wajib. Wajib cari yang sekufu. Tetapi ia lebih kepada practicality. Dari sudut hikmahnya memang praktikal untuk kita cari orang yang sekufu dengan kita. Sekufu ni maknanya apa? Bukannya bermaksud resume kita, resume dia match. No. Dia bukannya oh dia PhD, aku juga PhD. Dia orang bandar, aku juga orang bandar. Dia T20, aku pun T20. Bukan itu maksudnya sekufu. Maksud sekufu di sini yang paling mudah yang boleh saya nak bagi orang faham adalah you dengan dia boleh ngam. Ngam dari segi apa? Ngam dari segi bila kita berinteraksi tu kita boleh gel, kita boleh jive, vibe kita tu macam boleh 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 in lah. Kiranya bila kita bercakap dengan dia intellectually, kita sama frekuensi, bila kita cakap soal agama, kefahaman kita serupa, bila kita cakap soal matlamat hidup kita boleh harmoni. Those kind of things akan menyebabkan kita sekufu. Bukannya PhD, PhD, bukannya gaji tinggi gaji tinggi. Itu benda yang superficial sangat bila cakap pasal sekufu kerana bila dalam soal kehidupan seharian suami isteri kita nak berinteraksi kita punya resume itulah tak tepi dah. Ai tak kisah you PhD ke tak. Kalau you cakap kau ajar dengan saya tak bolehlah macam tu. Alright so that's not about PhD PhD. It's about mannerism. It's about personality. It's about give and take. Sama ada kita ni boleh harmoni atau sebaliknya. Bukan nak kata bila sekufu ni takkan bergaduh. No, still akan bergaduh. Bergaduh is no brainer akan berlaku. Cuma orang yang sekufu ni bila bergaduh-bergaduh pun dia membina. Bergaduh pun dia boleh menyebabkan hubungan tu lagi lebih erat. Dia manage konflik tu in such a way yang walaupun ia konflik, kan? Konflik ni macam-macam lah. Beza pendapat lah, tak suka, tak puas hati. Semua akan berlaku. Tapi dia boleh diselesaikan dengan cara yang dia membina hubungan tu. Bukannya membinasakan hubungan tu. So, sekufu ni penting because it's practical. Because kalau saya tanya you lah kan? You masuk kereta, akan pergi satu perjalanan yang amat jauh. Dan saya tanya, you nak siapa sebagai co-pilot? Somebody yang sentiasa cari gaduh dengan you, semua benda tak kena, semua benda tak tak bagus, semua benda tak bagus, semua benda tak dia tak suka ataupun somebody yang harmoni dengan you, boleh ngam dengan you. Dia gaduh sekali-sekala tu biasa, tapi at the end of the day kita still boleh get along. Sebab perjalanan kita jauh kan? Duduk satu kereta betul. Kita sebelah-sebelah ni. You nak siapa sebagai orang sebelah you? Obviously you akan pilih sampai dia harmoni nak aku lah. Pasal perjalanan ni jauh. Aku tak nak accident sebab aku kerja gaduh dengan dia je. So itulah perumpamaan bila kita berkahwin, kita dalam satu perjalanan yang jauh, satu kereta yang sama dan kita nak ada teamwork antara kita berdua supaya kereta tu sampai ke destinasi dengan selamat. Eh ingat eh, bukan you berdua je. Belakang tu ada passenger. Siapa dia? Anak-anak kita right? So kita kena make sure kesekufuan tu ada because for practical reason, hikmah dia adalah ini probability nak membina hubungan yang bahagia tu lebih tinggi. Nak guarantee tu tak boleh but probability wise kebarangkaliannya lebih tinggi untuk bina hubungan lebih bahagia lah kalau jumpa yang sekufu and that's why nak jumpa sekufu tu kena ada ta'aruf barulah boleh capai ke arah sekufu tu dia tak jadi secara magic lah dia jadi secara usaha Mencari orang yang berbeza daripada kita sebab opposite attract lah kononnya kan. Okey. So, ada satu ulasan daripada seorang psikologis bernama Dr. Jordan Peterson. Beliau seorang psikologis daripada Kanada, tempat saya belajar dulu dan dia punya specialty adalah personality. Ini memang bidang dia. Dan dia kata bila cakap pasal perkahwinan ini, eloknya, eloknya optimum kita cari somebody yang ada perbezaan dengan kita. So, dia tak nasihatkan you cari somebody yang sebijik-sebijik sama. Why? Kerana kalau you cari yang terlalu similar, dia akan jadi boring. Dia akan jadi tak tak hangat tau. Semua benda setuju je. You pun jadi macam no challenge lah. No challenge. And itu adalah satu masalah dalam hubungan yang jangka masa panjang. Jangka masa pendek tak apa, you mungkin enjoy benda tu. But in the long term, you akan dapat rasa macam there's no friction yang menghangatkan hubungan, you know. So, jangan cari orang yang sama sangat, yang sebiji-sebiji sangat. At the same time, dia juga tidak sarankan kita cari orang yang beza besar sangat. Asyik-asyik bergaduh je Cakap sikit meletup Itu pun tak bagus juga Kerana dia terlalu eksplosif hubungan tu Semua benda tak kena So dia tak boleh sama sangat Tak boleh beza sangat So dia punya sweet spot tu kat tengah-tengah Di mana kita boleh agree on fundamental things Yang kita kata benda-benda besar tu Dalam ta'aruf Contoh macam fahaman agama Matlamat hidup Niat perkahwinan Itu memang kena agree lah mana boleh disagree benda-benda macam tu. Tapi kita boleh disagree benda-benda lain, benda-benda cabang tu. Macam makanan kegemaran, kita nak bercuti kat mana, kita nak kita nak fashion yang macam mana, benda-benda macam tu kita boleh berbeza pendapat. It's okay. Bila kita beli rumah nanti, seorang nak dekorate macam ni, seorang nak dekorate macam ni. Kita boleh berbeza. Tak ada masalah. Itu tak menyebabkan rumah tangga tu meletup tau. Kerana apa? Kerana kita dah agree on fundamental things. Yang penting tu, yang besar tu. So kalau kita disagree benda-benda lain, dia dikira benda-benda yang cabang ataupun kecil dia tak mengganggu benda-benda besar tu and that kind of marriage dia kekal hangat because this friction menyebabkan kita sentiasa kena belajar untuk bertolak ansur give and take dia tak boleh lah sentiasa nak aku menang je atau sentiasa nak dia menang je tak boleh dia give and take dia menyebabkan hubungan tu sentiasa hangat and plus orang yang tak agree ni dia boleh belajar benda baru perspektif baru cara lihat baru right? Tanpa mengganggu fundamental of the marriage tu. So yang tengah-tengah di sini yang disarankan adalah tak apa, cari yang berbeza Mungkin ada attraction kat situ Like kerjaya berbeza, tak ada masalah But the actual matlamat hidup tak boleh beza Purpose of life kena sama, kena selari Niat perkahwinan, kena selari Those are the fundamental things, tak boleh kita disagree Benda-benda lain, tak apa Those are the spice of the marriage Nama saya Aiman Azlan seorang taaruf coach dan juga kaunselor perkahwinan berdaftar. Saya ada tulis buku. Nama buku yang saya tulis adalah Soal, Jodoh dan Ta'aruf Bagaimana mencari dan menentukan pasangan yang sekufu Buku ini saya tulis khas untuk anda Yang sedang mencari pasangan Yang single Yang mungkin dah putus harapan And mungkin yang keliru Macam mana cara nak berkahwin So dalam buku ini saya akan outline 5 fasa yang anda akan lalui Untuk nak berkahwin Each fasa itu diterangkan dengan detail Dan ia adalah satu persatu Jangan langkah mana-mana fasa atau step Okay?